بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Muslimin dan Muslimat, para pelajar, para penonton sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada pagi ini, Isnin 7 Jumaat dan Thaniah 1443 bersamaan 10 hari bulan Januari 20-22 Kita dapat mulakan pengajian kita Dalam surah As-Safat Surah As-Safat Surah yang ke-37 Juzuk yang ke-23 Surah As-Safat Sekejap lagi kita akan masuk ke Muqaddimah surah Iaitu susunan dia selepas surah Yasin Kemudian perbincangan kita tentang dalil Ala wahdaniyatillahi ta'ala Wa ala annal haqqun Dalil menunjukkan keesaan Allah Dan kebangkitan semula itu benar Sengoti kata orang Kelantan ni Sengoti Para jemaah sekalian kita mula dengan Baca ayat Ayat yang pertama sehingga ayat lima Kita ambil lima ayat Ambil banyak jadi panjang Seperti biasa bila kita mula Baca Quran kita mula dengan Ta'awuz Baca dengan auzubillah minasyaitanirrajim kemudian di awal surah kita baca bismillah kecuali surah baraah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitanirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم والصفات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد wal السماوات والأرض وما wa Rabbul المشارق Sebelum kita pergi kepada huraian ayat Terlebih dahulu para pelajar undur balik Ke muka surat Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan edisi jawi Muka surat 965 Undur ambil muqaddimah surah as-safat muqaddimah surah as-safat tengok tafsir pimpinan surah ini diturunkan di Makkah ha, tuan syekh panel penulis pimpinan dia mula dengan bayan al-makki wal-madani penjelasan tentang surah ini turun di Mekah ataupun turun di Madinah. Maka jawabnya surah ini makkiyatun. Surah diturunkan di Mekah. Para pelajar ingat ini kaedah umum tentang makkiyah madaniyah. Bila kata surah ini turun di Mekah maknanya surah sebelum Nabi kita pergi ke Madinah kebanyakan surahnya tentang tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Dia ada tiga tonggak. Tauhid al-ba's -ba bangkit semula, hidup balik lepas mati. Yang ketiga ar-risalah tentang kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tulis ni para pelajar al usul salasah asas tiga asas utama perbincangan tauhid ataupun wahdaniyah kemudian al ba'su wal hasyr impo balik manusia bangkit semula dan ar risalah ke rasulullah nabi sallallahu alaihi wasallam dan kebanyakannya dia banyak dalam cerita pengajaran umat dulu perjuangan itu dia panggil risalah Berbeza dengan surah Madaniyah kalau surah yang kata surah turun di Madinah mana selepas Nabi kita berhijrah maka surah itu banyak hukum-hakam perbincangan-perbincangan yang lain sebagaimana yang telah kita bincangkan Baik Surah ini mengandungi 182 ayat Ingat ayat dia ada berapa 182 Ayatnya 182 ayat Tapi ayat dia pendek-pendek Ini diantara ciri-ciri Makiah satu lagi Ayat dia pendek qasir. Surah Dinamakan As-Saffat Apa makna As-Saffat? Makhluk-makhluk yang berbaris Yang bersaf-saf Sebab apa? Kenapa nama surah ini As-Saffat? Kerana perihal mereka Siapa dia mereka itu? Al-Malaikah Malaikat bersof-sof, bersusun-susun, berbaris-baris. Bersiap siaga untuk menerima arahan Allah Azza wa Jalla. Itu makna safat malaikat yang berbaris bersof macam kita ni kan tentera-tentera yang siap-siap siap berbarisan tu untuk menerima arahan. Malaikat ni kerja dia menunggu arahan daripada Allah Azza wa Jalla <Sessizuk> la ya'sunallaha ma amaruhum ma yaf'aluna ma yu'marun mereka tak pernah derhaka kepada Allah mereka hanya menunaikan tanggungjawab perintah Allah azza wajalla kerana perihal mereka ada disebutkan pada ayat 1 hingga 3 surah ini disebut dalam hadis kelebihan dia ani bin umara radhiyallahu anhuma qala Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muru bit takhfif. Nabi perintahkan para imam yang jadi imam salat supaya jangan terlalu panjang. Takhfif maknanya ringkaskan, ringankan. Jangan panjang sangat sebab di belakang kamu ada orang uzur, ada orang tak larat, ada orang nak cepat, ada orang lorak. Maka Nabi kata pendekkan. Pendek dia pun bukannya baca wal asri. Jangan salah faham pula. Allahu akbar. Tu imam di masjid ni baca surah Al Qiyamah nah. Nabi suruh pendek lah Pendek-pendek dia tu ada setengah juz. Kan? Pak lima muka baru nama pendek. Nabi SAW Ya'muru bit takhfif Perintahkan kita supaya Ringkaskan solat Jangan panjang sangat Sampai jadi imam wa ya ummuna bis saffat dan nabi sallallahu alaihi wasallam jadi imam solat dia baca surah ini surah as-saffat nah, jadi pelajar-pelajar boleh lah kata syekh ibnu ashur rahimahullah Ismuhal masyhur al-muttafaq alaihi as-saffat nama dia yang masyhur Sepakat para ulama tafsir mengatakan nama surah ini As-Saffat itulah yang dinamakan dalam kitab-kitab tafsir, kitab sunnah dan juga dalam mushaf, dalam tulisan Al-Quran. Baik para pelajar sekalian. Surah ini kita dah sebut tadi Makkiyatun wa naqalal ijma' dinukilkan ijma' ulama tafsir ala zalika ghairu wahid min al mufassirin ramai pada ulama tafsir mengatakan ijma surah ini makkiyah sesalah kita intisari kandungan nah, para pelajar tengok intisari kandungan bagi menegaskan dasar tauhid kepada Allah azza wajalla Jalla menegaskan dasar tauhid Allah bersumpah Allah bersumpah pada awal surah ini dengan jenis-jenis makhluknya. Mana dalam ayat ini kebanyakan ulama tafsir kata al-malaikah. Bersumpah dengan malaikat makhluknya yang mulia disebabkan sifat-sifat mereka yang terpuji dan amal-amal baktinya yang baik dan mereka ini hidup dengan teratur iaitu itulah as-saffat malaikat yang berbaris-baris. Setelah menegaskan keesaannya dan kekuasaannya menciptakan seluruh alam, serta menceritakan perihal jin syaitan yang diusir dan direjam dengan api yang bernyala-nyala, maka Allah Taala memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada golongan kafir yang engkarkan hidupnya semula orang-orang mati dan engkar kedatangan hari kiamat adakah diri mereka sukar hendak diciptakan oleh Allah yang telah menciptakan makhluk-makhluk yang lain yang lebih besar dari mereka iaitu langit bumi dan lain-lain eh mu manusia kecil ya mu ingat Allah Taala tak mampu nak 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 buat kamu nak, nak nak hidup balik bumi dengan langit aku buat boleh Kemudian Allah Taala menerangkan bahawa soal membangkitkan hidup semula amatlah mudah berlakunya. Dan pada saat itu golongan yang engkar menyesali dirinya semasa melihat balasan mereka yang buruk tetapi sesal kemudian tidak ada gunanya. Sesal kemudian tidak ada gunanya. Bagi menolak tuduhan-tuduhan golongan kafir terhadap nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah taala menegaskan bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bukanlah penyair dan bukan pula seorang yang gila sebagaimana yang mereka tuduh bahkan nabi telah membawa kebenaran tauhid dan mengesahkan kebenaran tauhid yang dibawa oleh rasul-rasul yang terdahulu daripadanya setelah itu Allah Taala menerangkan keadaan orang-orang yang beriman dan nikmat kesenangan yang akan mereka dapati pada hari akhirat kelak. Kemudian Allah Taala menceritakan perihal nabi-nabi yang telah lalu. Alaihimussalatu wassalam. Yang juga telah mendapat pertentangan dari golongan yang kafir pada zaman masing-masing dan kejayaan yang telah dapati oleh mereka dalam kisah Nabi-Nabi itu diceritakan secara khusus perihal Nabi Ibrahim pelajar tanda berapa orang Nabi dalam surah ini ada Ibrahim dan anaknya Ismail AS. dan kisah yang melambangkan pengorbanan dan taat setia serta penyerahan bulat-bulat kepada Allah yang Maha Berkuasa Surah ini diakhiri dengan memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya janganlah baginda menghiraukan golongan kafir yang menentangnya serta hendaklah ia bersabar hingga ke suatu masa masa kemenangan yang telah dijanjikan mengenai kata-kata yang berupa syirik yang dikatakan oleh golongan yang kafir Allah taala perintahkan baginda dan umatnya supaya mengakui kesucian Tuhan yang maha esa yang mempunyai keagungan dan kekuasaan dari apa yang mereka katakan itu juga hendaklah mengucapkan salam sejahtera kepada sekalian rasul dan mengingati bahawa segala puji tertentu bagi Allah Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan seluruh alam. Tamaklah kita petikan dari dari pimpinan Ar-Rahman. Sekarang ini saya ambil dalam susunan secara bernombor dalam kitab kita Muqaddimah Surah As-Safat dari kitab Al-Muharrar. Yang pertama maqasidus surah. Apakah objektif surah ini? Jawabnya iqamatul adillah. Nak menegakkan dalil ala wahdaniyatillahi ta'ala di atas keesaan Allah. Wa ala annal al ba'sa -ba haqqun bahawa dibangkit semula itu benar. Tadi saya ana sebut hadis uh, Ibnu Umar. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muru bitakhfif wa ya'ummuna bis-safat. Kita tak nyatakan takhrif. Tulis mula hadis ini riwayat Imam An-Nasa'i dengan lafaz daripadanya dan juga riwayat Imam Ahmad sanaknya sahih sebagaimana disebut dalam sahih an-nasai dan juga Ahmad Syakir dalam takhrij musnad wa hassanahu Syekh Shu'aib Arnaud dalam takhrij musnad mana hadis itu sahih alhamdulillah mawdu'at surah apa ketajuk dalam surah ini secara satu-satu yang pertama Al-Qasamu bitilkat tawa'if minal Allah Ta'ala bersumpah Dengan kumpulan malaikat yang tersusun atur Bersaf-saf Menunjukkan kepada keesaan Allah Azza wa Jalla Yang kedua Zikru adadi minad dalail Allah Ta'ala sebut beberapa dalil Yang menunjukkan kepada keesaan Wahdaniyatillahi Azza wa Jalla yang ketiga zikru istirak istirak syaitan dalam ayat ini Allah sebut syaitan mengintai-intai di langit untuk mencari maklumat tapi mereka direjam dengan syuhuk dengan panahan api mereka tak dapat naik ke langit tak dapat mengintai lagi yang keempat hikayatu ba'dhi syubhatil musyrikin Allah cerita beberapa isu provokasi yang meragukan untuk meragukan umat Islam yang dimainkan oleh puak-puak yang tak percaya kepada bangkit semula dan Allah condemn jawab balik hujah merapu mereka. Yang kelima zikru ba'di mashahidi yaumil qiyamah. Allah Taala sebut beberapa fenomena yang akan berlaku pada hari kiamat. Dan bagaimana keadaan orang kafir pada hari tersebut dan azab yang disediakan untuk mereka mereka berkelahi sama-sama dia kemudian Allah sebut pula keadaan orang mukmin dengan nikmat-nikmat yang disediakan dan juga perbualan dialog di antara orang mukmin dengan ahli neraka pada saat itu yang keenam Allah Subhanahu Wa Taala sebut nama-nama sebahagian daripada para nabi dalam surah ini ada lapan nama tanda pelajar Nuh Ibrahim Ismail Musa Harun Ilyas Lut Yunus lapan nama akan di di disebut alaihimussalatu wassalamu yang ketujuh bayan fasadi aqidatil musyrikin. Dalam surah ini Allah jelaskan rusaknya punah jahanam akidah puak-puak kafir ia mengatakan al malaikatu banatullah dia kata malaikat tu anak perempuan tuhan dan mereka menjadikan di antara dia dengan jin itu ada keturunan yang kelapan bayanu darajatil malaikah Allah menjelaskan kedudukan para malaikat di dalam beribadat kepada Allah dan Allah janjikan kepada rasulnya dengan janji kemenangan dan pertolongan daripada Allah yang kesembilan Allah akhiri surah kita ini dengan menyebut tanzih kesucian Allah subhanahu wa ta'ala dan pujian bagi Allah dan juga memberi salam kepada rasul-rasulnya alaihi wassalatu wassalam tamaklah mukaddimah sekarang ini kita masuk kepada perbincangan lima ayat yang pendek yang ringkas ini insyaallah baik para pelajar sekalian tengok muka surat 966 dalam surah As-Saffat Bismillahirrahmanirrahim Segala puji dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Was-Saffati saffa Demi hamba-hambaku yang berbaris dengan berderet-deret Para pelajar tanda situ. Ulama tafsir kata uqsimu bil malaikati allati tasuffu fis sama li rabbiha saffa. Allah Taala bersumpah dengan makhluknya malaikat di langit yang berbaris-baris. Berbaris-baris. Mana beratu jujuk bersiap-siaga. Nah, itu dia kata. Baik, kata di Imam Ash-Shanqiti rahimahullah, aksaru ahli ilmi kebanyakan ulama tafsir mengatakan as-safat tiga sifat dalam ayat ini. Safat az-zajirat at-taliyat. Apa dia zajirat? Hamba-hambaku yang melarang dari kejahatan yang sesungguh-sungguhnya. Itu terjemahan di situ. Kita tengok huraian nanti fattaliyati zikra hamba-hambaku yang membaca kandungan kitab suci al-Quran. Tengok nota di bawah 1504. Bagi menegaskan dasar tauhid Allah Taala bersumpah dengan jenis-jenis makhluknya yang dimuliakan. Mana dalam ayat ini malaikat. Majoriti ulama kata malaikat. Disebabkan sifat-sifat yang terpuji dan amal-amal bukti yang mereka. Makhluk-makhluk yang tersebut ialah malaikat Atau orang-orang yang beriman dan beramal salih Balik semula kepada ayat Jadi tiga sifat ini Syangkiti kata Safat, Az-Zajirat, At-Taliyat Itulah tu jama'atul malaikat Kumpulan malaikat Jadi Allah SWT bersumpah Dalam ayat ini Was-Safati Safa Allah Ta'ala bersumpah dengan kumpulan malaikat yang bersof-sof Bahawa mereka ini bersiap-siaga untuk menerima Menerima apa? Menerima arahan Allah Azza wa Jalla Dalam uh, hadis Ini para pelajar tanda hadis ini Wa'an Jabir bin Samurah Wa'an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu Qala Kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi keluar dari rumah dia ke masjid. Sahabat-sahabat duduk ramai macam ni. Faqal Nabi bersabda, "Ala tasuffuna kama tasufful malaikatu inda rabbiha?" Eh para sahabat. Bolehkah tidak kamu sah beratur buat sah molek-molek? Jujuk molek beratur baik-baik sebagaimana sah para malaikat di sisi Allah Azza wa Jalla. Faqulna kami tanya. Ya Rasulullah, wa kaifa tasuful malaikatu inda Rabbiha Bagaimana mereka bersusun? Bagaimana sah malaikat di sisi Allah? Qala sallallahu alaihi wasallam yutimmu nasfal awal. Yutimmu nasfal as awal as-sufuf al-awal. Malaikat ni dia penuh dulu, sah pertama penuh, yang kedua, yang ketiga ha, Patut kita macam tu Kita ni tak ikut malaikat Pergi penuh tiang belakang dulu sebelum soh depan Depan kosong, belakang penuh Ini soh Melayu nama dia Soh kita ha, Jadi kita nak soh malaikat Wayatara yatarasuna Fis Mereka rapat duduk Penuh, soh rapat Sama macam biar biar lawa kata orang kan maka hadis ini rawahu muslim riwayat imam muslim satu hadis hadis yang kedua wa an huzaifah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fuddilna ala an-nasi bi salasin kami diberi kelebihan mana umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini diberi kelebihan mengatasi umat yang lain dengan tiga perkara Para pelajar tanda, ini kelebihan kita. Kelebihan siapa? Kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiga perkara. yang pertama, ju'ilat sufufuna ka sufufil malaika. Allah jadikan sah solat kita ni macam sah malaikat. Beratu comel. Yang kedua, wa lana al ardu kulluha masjidah. Allah jadikan bagi kita bumi ni semuanya masjid. Bumi semua masjid maknanya boleh solat atas bumi ni. Kecuali tandas, tempat buang sampah, beberapa tempat di kuburan itu tak ada tidak jadikan masjid. Yang ketiga waju'ilat turbatuha lana tahuran idza najidil ma dijadikan tanah debu tanah kita ni bersih boleh kita buat bersuci kalau tak ada air Ataupun kalau tak boleh nak gunakan air Hadis ini sahih Diriwayat oleh Imam Muslim dalam sahihnya Alhamdulillah Baik kita balik semula kepada perbincangan ayat Kata di para ulama tadi Syangkiti belum habis lagi Bagaimana malaikat itu bersaf Yang pertama Saf macam saf salat Beratuh yang kedua mereka Sof bersusun dengan sayap dia Di langit Menunggu arahan Allah Azza wa Jalla Jadi ada dua cara Sof macam solat ataupun beratur macam tentera Kita kan ada di Kalau kita pergi di TUDM tu Tentera tu Kapal terbal perang kan. Mereka beratur penuh dengan sayap dia ni Bersiap siaga untuk menerima Arahan Allah Azza wa Jalla Kita kata Alhamdulillah Hadis sudah jelas mengatakan kepada kita. Baik, kita bagi kepada sifat yang kedua malaikat fazajirati zajra Hamba hamba-hambaku yakni malaikat yang melarang dari kejahatan dengan sungguh-sungguhnya. Ha ni ada dua tafsir di sini. Kan? Ha, tafsir yang pertama panel pimpinan kata malaikat yang melarang daripada melakukan maksiat kita tengok ulama tafsir kata fal malaikatul lati tazjuru ma ya'muruhu Allah Taala. Malaikat yang menghalau. Kan? Menghalau apa? Menghalau awan. Untuk pergi curahkan air di tempat yang diperintah oleh Allah Azza wa Jalla. Itu dia panggil zajirat. Dalam tafsir kata Sheikh As-Samani rahimahullah zahaba aktsarul mufassirin kebanyakan ulama tafsir mengatakan maksud az-zajirat al malaikatu tazjuru sahab malaikat yang menghalau menolak awan awan nak gimana nak turun hujan di mana Allah kata tu hujan sini berapa peratus nah hujan sedikit tenang hujan banyak banjir hujah terlalu banyak, tanggelam Allahu Akbar itu kerja malaikat jadi dia dok tolak malaikat ha. itu yang pertama yang kedua, tafsir yang pertama seperti dalam pimpinan kata di Ibnu Ashur rahimahullah taskhirul malaikat al-makhlukat malaikat ni mempermudahkan makhluk-makhluk ni untuk kegunaan manusia ha, itu ataupun tafsir yang dalam kitab kita ni dia kata tazjuru anil ma'asi bil mawa'iz malaikat juga mari duit ajar kita ajak kita buat baik jangan buat maksiat dia kita dua yang bertemu dalam telinga kita ni malaikat ajak baik syaitan ajak jahat kesimpulan az-zajirah ni ada tiga tiga tafsir tafsir yang pertama pimpinan kata malaikat yang menghalang manusia daripada buat maksiat daripada melakukan kejahatan. Tafsir yang kedua, malaikat yang menghalau awan. Tolak awan pergi mana tempat nak hujan, diperintah Allah. Yang ketiga, tafsir, malaikat yang mempermudahkan urusan makhluk. Jadi nah, ialah kita kata alhamdulillah itulah kerja malaikat. Dua. Yang ketiga, zikra. <tuh> hamba-hambaku siapa dia hambaku ulama kebanyakan ulama tafsir kata al malaikah tiga ni sifat malaikat safat zajirat at-taliyat hamba-hambaku yang membaca kandungan kitab suci aifal malaikatul lati tatlu zikrallah Malaikat yang duk baca ayat-ayat Allah Azza wa Jalla. Baik. Kata di ulama tafsir, al malaikah taqra'u kutub Allah. Malaikat yang duk baca ayat-ayat Allah. Yang duk baca kalam Allah Azza wa Jalla. Ada setengah ulama tafsir kata baca Quran. Malaikat baca Quran. Kita selalu dengar bulan Ramadan kita dengar ceramah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mudarasatul Quran ma'al Jibril. Setiap bulan Ramadan dia baca Awal sampai ke akhir Kecuali pada tahun terakhir Nabi nak wafat Tahun yang ke-10 Mereka ulang dua kali bacaan nah, Itu dia panggil Ataupun itu dengan Jibril Dan secara umumnya mereka duk baca Quran Atau baca kitab Allah yang lain Ada yang mengatakan mereka Jibril saja Malaikat di sini, malaikat Jibril yang duk baca kitab-kitab Allah kepada para anbiya para rasul alaihi <sul> muslimat wassalam habis kenapa disebut ramai fattaliat <sul> malaikat yang ramai membaca kenapa guna jamak kalau kata nak jibril seorang ah jawabnya zukira bilafzil jam'i isyarah ila annahu kabirul malaikah <sul> disebut dengan lafaz jamak taliat sebab nak menunjukkan kebesaran keagungan kedudukan Jibril di kalangan malaikat sebab dia ada pembantu ada penolong turun naik turun naik jadi malaikat tu Jibril ketua yang lain tu pembantu pengikut dia Allahu akbar ha fataliyati zikra habislah kita baiklah itu sifat malaikat Kemudian Allah nak takdir Menyatakan siapakah Tuhan Inna ilahakum la wahid Sumpah demi sumpah Allah Ta'ala bersumpah nak menguatkan Kemudian menyatakan Sesungguhnya Tuhan kamu Hanyalah Tuhan yang esa Kalau ada lebih-lebih itu bukan Tuhan Tuhan kamu lah siapa dia? Tuhan yang esa, Tuhan yang tunggal, tidak ada sekutu bagi dia. Ai ma'budakum Allah yang berhak disembah dipuja dilakukan ibadat untuknya wahidun la lahu esa tunggal tidak ada dua baginya tidak ada sekutu baginya tidak ada sekutu, tidak ada sekutu bagi dia maka dengan itu fa'akhlisu adalah kamu ikhlaskan beribadat kepada Allah semata-mata la tusyriku bihi syai'an jangan buat syirik sekali-kali kita kena ikhlaskan ibadat kepada Allah jangan adakan syirik terhadap Allah Azza wa siapa Tuhan? رب السماوات والأرض وما بينهما Tuhan itu Allah itu Tuhan yang mencipta serta mentarbirkan langit dan bumi dan segala yang ada di antara keduanya dan Tuhan yang mengatur tempat-tempat terbit matahari warabbul masyariq Tuhan yang menyusun atur perjalanan matahari. yakni tempat-tempat terbit matahari yang berlainan eh, pada tiap-tiap hari di sepanjang tahun. Berapa kali? 360 hari terpusing matahari. Ah ha, berbeza dengan bulan. Bulan di sebulan dia dipusing matahari setahun. Ha. Allahu Akbar. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah Taala pencipta pemilik langit yang tujuh dan bumi dan perkara benda-benda yang ada di antara langit dengan bumi sedemikian makhluk wahwar raziq wal mudabbir Allah taala yang menyusun yang memberi rezeki yang mengatur semua perjalanan itu itulah Allah azza wajalla jadi kalau kata Warabul masharik masyariq Allah yang mengatur tempat terbit matahari ai kata di para ulama al-murad bil masyariq masyariqus syams tempat naik matahari tempat terbit matahari matahari ni dia berjalan ha berapa tempat dia kata di al-mawardi rahimahullahu taala masyariq tempat terbit matahari tu ada 360 tempat naik maghrib tempat dia turun pun sama juga ha, yakni tatlu us syamsu kullayyin Setiap hari matahari terbit di sebelah uh, apa ni, sebelah timur dan dia turun di sebelah barat, itulah hija matahari pusing. Kita kata matahari berpusing setahun, bulan berpusing bulan. Nama dia bulan. Baiklah. Para pelajar sekalian, kita ambil lima ayat saja untuk pada kali ini campur dengan mukaddimah dan kita kutip pula lima faedah daripada ayat ini insyaallah ha. dari 10 kepada 5 insyaallah saya cuba cari kalau boleh kita ambil yang ayat-ayat yang tidak berulang untuk disambung sebagai kita kumpulkan dalam khazanah faedah-faedah al-Quran yang dapat kita belajar sepanjang uh, kita sesi pengajian kita ini insyaallah baik yang pertama Faedah yang pertama dia panggil Al-Fawaid Al-Ilmiyah Yang pertama Qala Allah Ta'ala Wassafati Safa Allah Ta'ala bersumpah dengan makhluk-makhluk dia Kata di ulama Qasamullah bil makhlukat Mana-mana benda yang Tuhan bersumpah dengan benda itu Menunjukkan benda itu besar besar haisu dalun ala azimi qudratil khaliq benda tu besar pencipta dia lagi agung lagi besar ataupun perkara itu mulia macam dalam ayat ini Allah bersumpah dengan hamba makhluk dia yang mulia siapa dia malaikat fa Allah taala la yahlibu bi syai Allah taala tak bersumpah dengan satu benda kecuali Tuhan nak suruh kita tengok kepada makhluk itu kita tengok kepada makhluk itu sekarang ni makhluknya malaikat Kita tak nampak Kita hanya beriman dengan malaikat Secara iman Beriman dengan benda gaib Sebab tu rukun iman Semuanya benda gaib Beriman pada Allah, pada Rasul Malah kitab Kita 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 tengok Quran ada depan kita Tapi kita tak tengok malaikat je beri turun kepada Nabi SAW Itu makna benda gaib Faedah yang kedua was safati safa Allah Taala bersumpah bebas bagi Allah bersumpah dengan apa saja yang dia nak sumpah boleh kenapa li annahul malik kerana Allah pemilik segala perkara ini tapi bagi kita la Nabi sebut dalam hadis man kana halifan billah Siapa dia nak bersumpah dia kena bersumpah dengan nama Allah tak boleh sumpah demi itu demi ini tak boleh. Ha, kita kena bersumpah dengan nama Allah Azza wa Jalla. Maka Allah Taala dia bebas. Dia boleh perintah, dia boleh sumpah dengan makhluk-makhluk dia sebab itu hak dia. Sebagaimana Allah Taala boleh perintahkan hamba-hamba dia buat apa saja. Seperti Allah Taala perintah malaikat sujud kepada Adam. Allah Taala perintah Nabi Ibrahim sembelih anaknya Ismail. Menunjukkan besarnya Adam menunjukkan mulianya Nabi Ibrahim dan juga anaknya Ismail. Ha, tapi kita tak boleh sembelih lain kali, sembelih ayam boleh. Ha. Sembelih kambing boleh, sembelih orang tak tak boleh. Ha. Yang ketiga. <tik> Wa safati safa. Maksud dia malaikat. Wa unnisat. Kenapa guna lafaz muannas? Safa. <tik> Kenapa tak guna lapak muzakar? Ha, jawab dia nya sebab bi'tibariha jama'at, kumpulan malaikat. Jadi puak kafir penipal dia kata oleh kerana Tuhan sebut sifat ni malaikat dengan lapak muannas itu menunjukkan bahawa malaikat tu anak perempuan Tuhan. Hai. Pening puak kafir ni. Ha. Duk maya anak Tuhan. Maka jawab dia nya malaikat alimus musallatu wasalam jama'atun mukhtalifah. Sekumpulan yang ramai. Banyak malaikat. Setiap malaikat ada tugas tersendiri. Setiap malaikat ada tugas. Kita dah belajar kan 10 malaikat tu. Jibril menurun wahyu, Israfil Tiyu Ana. Apa dia ni lagi? Malaikat mau ambil nyawa. Mana setiap setiap ketua ketua malaikat ada tugas dia masing-masing. Maka ayat ini menunjukkan al-malaikat itu malaikat itu tengok dalam uh, fa Allah zakara al-malaika bi siratil muzakkar wal malaikatu yusabbihun tengok wal malaikatu yusabbihun yusabbih menunjukkan muzakkar walaupun di sini safat jadi jangan pening kepala hok pening tu orang tak reti ya. faedah yang keempat Al-Fa'idah al -fa Ar-Rabi'ah al Fattaliyati Zikra Malaikat yang membaca zikr Zikr ini sebagai ulama' kata Al-Quran Ini menunjukkan bahawa Malaikat itu telah berdiri Beribadat Kepada Allah Azza wa Jalla Kuat ibadat Dan juga menunjukkan Ala fadilatil Quran Quran itu punya kemuliaan ia menjadi bacaan para malaikat. Quran menjadi bacaan para malaikat. Kemudian uh, jadi dalam ayat ini berapa berapa sifat Safat Az-Zajirat malaikat yang bawa awan malaikat yang baca Quran kemudian Allah Taala takrir tauhid in ini yang kelima yang kelima Inna ilahakum lawahid Sumpah demi sumpah Sesungguhnya Tuhan kamu Tuhan yang sesa Tengok para pelajar Untuk menyatakan Kepentingan Tauhid Allah Ta'ala bersumpah dengan malaikat Nak menyatakan Tauhid ini benar Dia bawa dengan tiga muakidat Tiga muakidat Mu'akidatul Qasam Yang pertama sumpah Allah Ta'ala bersumpah Yang kedua Dia menguatkan dengan Inna Inna ilahakum Dengan lam Inna ilahakum La wahid Itu dia panggil adat Alat-alat penguat Dari sudut bahasa Inna Dengan lam Inna ilahakum La wahid tamaklah perbincangan kita lima faedah yang dapat kita kutip di dalam perbincangan yang agak ringkas ini. Mudah-mudahan ada manfaat. Kata bagaimana kata di para ahli fikir, ma la yudruku kulluhu la yudruku yaitu kulluhu. Benda yang tak boleh buat semua jangan tinggal semua. Ini kalau kita tak boleh hurai panjang, kita hurai ringkas. Mudah-mudahan ada manfaatnya insya-Allah. Baik, tamat dulu setakat tu. Kita sambung lagi insya-Allah dalam siri yang akan datang. Uh, bermula ayat 6. 6 sehingga ayat 10 kita akan bincang dalam siri yang berikutnya insyaallah insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin